فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. وقال الله تعالى في كتاب العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الرجل يعتاد المسجد فاشهدوا له بالإيمان كما قال الله تعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yang bersua pihak pengurusan jawatan kuasa Surau Seri Batu Ampar, tuan-tuan, puan-puan, ibu ayah sekalian, alhamdulillah, alhamdulillah, kita bersyukur lagi dan lagi kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah menetapkan keputusan ketika dan saat ini kita berada di tempat yang mulia. Tempat yang apabila kita duduk di tempat itu dia jadi mulia. Apa sahaja pun akan jadi mulia kerana tempat itu telah digazetkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai tempat yang mulia. Tapi kalau kita berada di tempat yang telah disebut sebagai tempat yang hina, maka dia automatik akan jadi hina kerana dia berada di tempat yang hina. Jadi bila kita duduk di tempat yang mulia, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan menatijahkan walaupun sesuatu benda yang tidak bernyawa pun, maka dia akan jadi mulia. Kan, kapet yang kita pijak, yang kita duduk sekarang ni, kita jadikan dia mulia, bebas daripada najis. Bila kotor kita bersihkan. Kenapa? Kerana selayaknya dia duduk di tempat yang mulia, maka dia akan jadi mulia. Tetapi sebaliknya, kalau kualiti kapet yang sama duduk di tempat yang hina, orang pijak menari atas kapet, tumpah macam-macam cairan dan sebagainya, kan, arak kau dan sebagainya di tempat, di pub dan sebagainya, dia jadi hina sebab dia berada di tempat yang orang buat kehinaan. Jadi kita, Allah Ta'ala telah tetapkan kita pada saat ini berada di tempat yang mulia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kita rahmatnya dan masuk syurga Allah, insya-Allah. Seterusnya bab yang ke-12, bab silaturrahim. Bab silaturrahim, yakni menghubungi ataupun membuat hubungan qarabat, membuat hubungan yang baiklah, membuat hubungan yang mesra, membuat hubungan yang merapatkan hubungan di antara saudara mara dan sahabat handai, jiran, tetangga dan sebagainya. Abu Laith Al-Samarqandi rahmatullah alaih meriwayatkan dengan sanadnya dari Abu Ayyub radhiyallahu anhu berkata, seorang badui menghadang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu ketika Arab badui menghadang satu orang badui lah, seorang kampung, orang kampung Mekah ketika itu, menghadang Nabi SAW dan memegang kendali untanya. Lalu berkata, ya Rasulullah, beritahukan kepadaku apakah yang dapat mendekatkan aku ke syurga dan menjauhkan diriku dari api neraka. Jawab Nabi SAW, anta abudallah wa la tusyrika bih ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم. Menyembah Allah, sembahlah Allah dan tidak mempersekutukan, jangan kamu menyekutukannya dengan sesuatu apapun. Di sisi Allah Subhanahu Wa Taala tidak boleh ada syirik.
Syirik walaupun 0.01%, dia kena 100% yakin akan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam bab keyakinan ini tidak boleh, sebab tu dinasihatkan la tusyrika bihi syai'a, jangan kamu mempersekutukan Allah dengan segala sesuatu. Kan? Yakin kepada makhluk walaupun 0.1%. Kan? Maknanya yakin dia berapa tu? Yakin dia 99% kan. 99% tu kira dah besar dah tu. Lulus tu kalau peksa dapat A. A plus tak boleh juga ke? Tak boleh. Tidak ada syirik. Allah Subhanahu wa taala nakkan satu orang ini bila kembali kepada Allah Subhanahu wa taala tidak ada sopek pun. Sopek lah apa? Sumbing kan. Kalau kita bagi kepada raja kita kan, nak minum air kepada orang yang kita hormati kan, kan dia dah tentu dia nak jaga dia punya quality standard dia kan. Ni bagi apa? Bagi cawan yang sopek kan, cawan yang sumbing. Jadi di sisi Allah Subhanahu wa taala begitu juga. Dan mendirikan salat dan mengeluarkan zakat dan menghubungi keluarga, menghubungi family dia tulis kat sini kan, maknanya kerabat kita lah, kaum kerabat kita. Abu Laits As-Samarqandi rahmatullahi alaih meriwayatkan dengan sanadnya dari Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu anhu berkata, kunna julusan ashiyata Arafah 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yujalisuni man amsa qati'ur rahim liyakum 'anna falam yakum ahadun illa rajulun kana min aqsal halaqah fi makatha ghayra ba'id thumma jaa faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma laka lam yakum ahadun minal halqah ghairuk qala ya nabi Allah sami'tu alladhi qulta fa'ataitu khalatan li kanat tusarimuni faqalat ma jaa bika ma hadha da'buk فأخبرتها بالذي قلت فاستغفرت لي واستغفرت لها فقال النبي صلى الله عليه وسلم أحسنت اجلس إلا الرحمة لا تنزل على قوم فيهم قاطع رحم. Pada waktu petang hari Arafah, kami duduk bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, jangan duduk bersama kami siapa yang memutus hubungan silaturahim, memutuskan hubungan keluarga. Siapa yang duduk di dalam majlis ini yang ada dia memutuskan hubungan kekeluargaan dia, supaya bangun daripada tengah-tengah kami, tinggalkan majlis ini. Macam itulah lebih kurang kan. Maka tidak ada orang kecuali seorang di belakang sendiri, tetapi tidak lama ia pun kembali. Maka ditanya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupanya seorang sahabat ini bila dah dengar, dah tahu dah ni. Bila Nabi kata siapa yang ada memutuskan tali silaturahim kan, bangun. Sahabat ni bila dah tahu, bangun ni kan untuk apa? Bangun untuk tanya soalan ni tak? Sahabat ni dah tahu dah, dia tahu pergi mana? Terus dia tinggalkan majlis ni. Nabi SAW ditanya oleh Nabi SAW. Bila tak berapa lama, maka ia pun kembali balik. Lepas dia dah bangun, Nabi kata siapa yang ada putuskan silaturahim bangun. Lepas tu dia bangun, terus dia keluar. Lepas tu dia balik. Bila dia balik, maka Nabi pun tanya, mengapa engkau? Sebab tidak ada yang bangun kecuali engkau seorang yang bangun.
bila Nabi istiharkan tu, kau bangun. Maka dijawabnya, ya Rasulullah, ketika saya mendengar sabdamu itu, segera saya pergi ke rumah mak saudaraku yang memutuskan hubungannya dengan aku. Rupanya ada krisis di kalangan ahli keluarga ibu saudara dia. Mungkin agaknya tak tahulah apa masalah macam kita hari ni lah kan. Di dalam grup WhatsApp ya. Kan, left group. Itu dah kira apa tu? Kan? Isu juga sekarang ni kan. Left tanpa perkhabaran ni kan. Apa tanda dia? Itu ada sebenarnya kecil hati ya, tak ada benda lain lah. Kan, cakap benda ni pasal tu pasal ni. Mak cakap kau macam ni tadi. Lepas tu benda tu kan jadi sonang sekarang kan. Jadi mudah untuk kita, suka hati kita lah apa yang kita nak cakap. Sebab tu kadang-kadang kena berhati-hati jugalah. Di dalam kita ni buat grup WhatsApp adik-beradik, hati-hati. Ya, bila dia bagi apa-apa tentang perkhabaran tu, respon lah. Kan, respon alhamdulillah, amin, kan, waalaikumsalam. Kan, kadang-kadang kita memanglah kita sibuk kan. Sibuk kadang tak sampai tengok grup pun berpuluh-puluh grup kan. Yang grup keluarga keluarga maknanya keluarga besar kan, satu kan. Lepas tu kocik lagi pula kan, ni jurayang ni juga ini ini adik-beradik ni pula tak boleh ada ipar, buat pula adik-beradik ni kan. Lepas tu kan tak boleh ada menantu dengan mak dengan omak je kan. Aduh, macam pula kan. Macam grup. Bila nak bincang sesuatu kan, kita je pula kan, buatlah macam-macam grup lah. Jadi jagalah. Itu pun sekarang di antara fitnah, keburukan yang ada, yang kita sedang hadapi sekarang ni, yang boleh menyebabkan putusnya silaturahim. Tak nafikan benda tu, memang tak dinafikan. Kadang tu bila jumpa kan senyap ya, kan. Rupanya dalam grup dah ada krisis, kan. Krisis grup adik-beradik. Maka saya beritahu, mengapa engkau datang? Mana kat sini? Rumah memutuskan hubungan itu. Lalu dia pun tanya, mengapa engkau datang? Ganjil sekali kedatanganmu ini. Dia kata, hai. Macam itulah aku bahasa kita kan. Apa mimpi kau datang ni? Macam itulah. Kan, padahal bergaduh. Maka saya beritahukan apa yang saya dengar daripadamu, maka ia membacakan istighfar. Rupanya dia bagi tahu apa yang telah disabdakan oleh Nabi SAW, terus disampaikan kepada ibu saudara dia. Maka ia pun membacakan istighfar untukku, dan aku juga membaca istighfar untuknya. Astaghfirullahalazim, semoga Allah mengampuni kamu. Dia pun sama juga mengampuni kamu. Akhirnya maafan. Disebabkan apa? Sabda Nabi, inilah sahabat. Ini dia sahabat. Sahabat ni kalau tidak, dia tak boleh jadi sahabat kalau macam ni. Kan? Hati umpama jadi lautan dah. Kan, ditelan segala kemarahan, dihulurkan kemaafan. Kan, bila sahabat dengar saja sabdaan Nabi, maka terus sahabat ni beramal. Ada segala kecacatan, ada segala apa yang dilakukan kesilapan, maka dia terus memperbaiki. Kalau tidaklah dikatakan radhiyallahu anhu, kan, redha Allah ke atasnya. Ini contoh sahabat. Kan, kalau kita pun belum tentu lagi, wa iyazubillah, kan, tak tahu. Kalau kita ni kalau duduk di zaman Rasulullah, kita ni boleh menjadi sahabat Rasulullah. Beruntung betul jadi sahabat ni. Kalaulah aku hidup di zaman sahabat ni, kan, dah tentulah aku ni penjunjung panji Islam paling depan sekali. Kan, yalah tu. Kita pun tak tahu. Itulah hikmahnya kita ni hidup di akhir zaman. Takut kita yang penuh poket, kumpulkan batu nak baling Nabi, wa iyazubillah. Mungkin juga pengikut Abu Jahal, Abu Lahab. Tak tahu kan. Jadi bersyukur
Bila kita hidup di zaman ini, maka kita mendengar berita-berita tentang berita-berita nasihat-nasihat agama melalui hadis Nabi, maka kita dengar dan azamlah untuk kita beramal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bagus engkau, ahsanta, bagus kamu, duduklah sekarang, sebab rahmat tidak akan turun pada satu kaum jika ada di antara mereka seorang yang memutuskan hubungan famili, hubungan silaturahim. Kan puncanya daripada perbuatan dan lidah kita, kan. Sebab orang yang di antara kita kena betul-betul jaga di kalangan ahli keluarga kita. Ahli keluarga kita, adik-beradik kita, kan, tak ada ganti adik-beradik, tidak ada ganti kita punya keluarga. Kan? Jadi jagalah hubungan kita, jagalah keakraban kita. Mungkin kita susah nak berjumpa, kan? Tetapi bila ada media-media yang sekarang ni, dengan grup itu dengan grup ini, maka jagalah sebaiknya. Kita bagilah satu pesanan-pesanan, kan? Pesanan-pesanan kepada keluarga kita. Walaupun kadang-kadang bagi salam, kan, ponek dibuat tak bagi salam, nak ada pula kan, bagi salam je kojo, kan. Jawablah salam tu. Jadi mungkin itu menjadi satu jalan untuk rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Abu Laits rahmatullahi alaih Al-Samarqandi rahmatullahi alaih berkata, hadis ini sebagai dalil bahawa memutuskan hubungan family, keluarga, itu dosa yang besar, sebab dapat menolak rahmat baginya dan bagi kawan-kawan yang duduk bersamanya. Bukan sekadar diri dia saja, mana dia lokek, mana dia duduk, rahmat pun tak turun disebabkan dia, kan. Bukan sebab dia je, dia duduk dekat dalam majlis ni, kalau dalam majlis itu adanya dia, rahmat nak turun akan tersekat disebabkan ada orang yang macam ni, kan. Kerana itu maka kewajipan tiap Muslim harus bertaubat dan berbaikot terhadap family dan istighfar, minta ampun kepada Allah dan segera menghubungi kerabat. Mana berbaikot tu apa tu? Pemutusan, jangan buatlah, jangan abaikan yang benda yang telah kita buat ni, jangan dibiarkan. Segera menghubungi kerabat untuk mencari rahmat Allah Subhanahu wa taala dan menjauhkan diri dari api neraka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada perbuatan hasanah, kebaikan yang lebih cepat pahalanya daripada silaturahim. Menghubungi menghubungi kerabat. Dan tiada dosa yang layak disegerakan pembalasannya di dunia di samping siksanya kelak di akhirat seperti putus keluarga dan berlaku zalim aniaya. Abu Laits Al-Samarqandi rahmatullahi alaih meriwayatkan dengan sanadnya dari Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu berkata, seorang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berkata, saya mempunyai keluarga yang saya hubungi tetapi mereka memutuskan hubungan kepadaku. Saya baik kepada mereka dan mereka zalim kepadaku. Dan saya tolong membantu mereka dan mereka berbuat jahat kepadaku. Maknanya buat baik dibalas jahat, kan. Buat hubungan yang baik, dibalas dengan kezaliman. Apakah boleh saya membalas perbuatan mereka dengan perbuatan yang sama? Dia buat baik, dia buat jahat, kita pun sama buat jahat. Apakah boleh buat macam tu? Apakah boleh saya membalas perbuatan tu? Mereka perbuatan mereka yang dengan perbuatan yang sama. Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak. Sebab jika kamu membalas mereka, maka sama dengan mereka, samalah kita dengan dia. Allah Akbar. Susah agak tu, kan. Macam mana nak buat, kan? Kena sabarlah. Sabar perbuatan adik-beradik kita, keluarga-keluarga kita, kena bersabar.
kan, ikut sama juga macam dia, maka akan berlakulah perang, bergaduh, kan. Masing-masing semua tak nak mengalah, kan. Orang yang kuat ni orang yang boleh menelan kemarahan tak kala dia boleh marah, kan. Susah tu, kan. Allahu Akbar. Jawab Nabi SAW, tidak, sebab jika kamu membalas mereka, maka sama dengan mereka. Tetapi hendaknya engkau tetap mengambil cara yang lebih baik dan tetap menghubungi mereka, maka selalulah engkau akan mendapat bantuan dari Allah Subhanahu Wa Taala selama engkau berbuat yang sedemikian. 3 macam dari akhlak orang ahli syurga. Ada 3 jenis akhlak ahli syurga. Tidak terdapat kecuali pada orang yang baik budi, pemurah hati. Yang pertama, membuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepadanya. Buat baik kepada orang yang berbuat jahat kepadanya. Yang kedua, memaafkan orang yang zalim kepadanya. Dan yang ketiga, pemurah kepada orang yang bakhil kepadanya. Buat baik kepada orang yang buat jahat kepadanya, maafkan orang yang melakukan kezaliman, dan pemurah kepada orang yang bakhil kepadanya. Abu Laits Al-Samarqandi meriwayatkan dari Ad-Daha bin Muzahim ketika mentafsirkan ayat a'udzubillahi minasyaitonirrajim, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit, menghapuskan apa sahaja yang dikehendakinya, dan ia juga menetapkan apa jua yang dikehendakinya. Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala menghapuskan apa jua yang dikehendakinya, dan ia juga menetapkan apa jua yang dikehendakinya. Berserahlah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita doakan kebaikan dan kesejahteraan. Persoalan hari ini, ada tak kita doakan? Kadang-kadang kita suka untuk apa? Untuk mencemoh. Kita suka untuk memperkatakan keburukan-keburukan saudara kita. Ini secara umum lah, secara umum. Kan? Jarang untuk kita ni bangun malam kemudian kita doakan untuk orang lain. Ada tak kita buat? Terutama orang yang paling kita benci, paling orang yang menzalimi kita, kan, bangun doa apa? Doa supaya dikurniakan dia taufik dan hidayah, supaya dia balik ke pangkal jalan. Bila orang macam ni, memang dah tak ada ubat dah sebenarnya. Hanya ubat dia hidayah Allah je, kan. Kita pergi dekat kampung dia sebab ni berlaku dekat belah-belah saya tu, kan, pasal tanah, memang tak dapat dah nak pergi dah. Parang tu dibuka, kan, mana cara nak buat, kan. Parang tu padahal hak kita tu, padahal kita punya hak tu, kan. Sampai berhorik dah tak ada jalan dah. Melainkan hanya dengan kuasa Allah saja. Berharap sahajalah dengan Allah. Kalau kita juga nak sama macam dia, samalah juga akan berlakulah, kan. Berlonting-lonting lama, tak dia mati, kita mati, kan. Itulah hidayah. Jadi itu hidayah Allah. Bangun malam doalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ia berkata, sesungguhnya seorang itu ada kalanya menyambung familinya padahal umurnya sudah tinggal 3 hari. Tiba-tiba Allah menambah umurnya 30 tahun. 3 hari lagi nak mati ni, kan. Tiba-tiba nyawa tu ditambah lagi, kan, 30 tahun. Dan ada kalanya ia memutuskan hubungan family, hubungan keluarga, sedang umurnya masih saja 30 tahun, maka dipotong oleh Allah sehingga menjadi 3 hari. Hanya 3 hari. Ikutlah pada hadis ni macam itulah, ikut 30 hari. Ikut mungkin ada 6 hari lagi jadi 60 hari, wallahu alam, kan. Tapi macam itulah lebih kurang maknanya
Dia punya kiraan dia. Thauban radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yaruddul qadar illa du'a wa la yazidu fil umr illa illa birru wa innar rajula la yuhramur rizqa bidzanbi yusibuh. Tidak dapat menolak takdir kecuali doa, dan tidak dapat menambah umur kecuali amal kebajikan, yakni taat. Dan ada kalanya seseorang itu tidak mendapat rezeki kerana berbuat dosa. Kan terkadang-kadang bukan saja kita tersekat rezeki tu, bahkan juga kepada orang lain, anak isteri kita mungkin juga akan terpalit disebabkan dosa yang kita buat. Ini kalau kita mengaji akidah, dia akan balik pada ilmu Allah, fil ilmillah, kan? Mana doa itu pun sebenarnya di dalam ilmu Allah. Tercatat di dalam kolam, telah terangkat kolam, telah habis, dah kering pun tinta, kan? Maknanya dah tertulis semuanya, kan? Dekat situlah maknanya nak bagi tahu juga, semuanya juga adalah ketentuan Allah. Jadi kalau kita dikurniakan taufik dan hidayah untuk berdoa, kita berdoa. Tetapi disebabkan apa? Disebabkan amalan silaturahim tadi, maka telah bertambah usianya. Ibn Umar radhiyallahu anhu berkata, Ibnu Umar, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata, siapa yang bertakwa kepada Tuhan dan menghubungi keluarganya, maka akan ditambah umurnya dan diperbanyakkan harta kekayaannya dan disayangi oleh keluarganya. Jadi buatlah hubungan dengan kaum kerabat, ya. Cari salah silah itu, kan. Itu pun termasuklah tu. Dulu ni kita ni pun kadang-kadang jarang untuk jaga salah silah, kan. Yang paling tinggi pun sampai onyang gitu, kan. Lepas onyang tu dah tak pernah dah siapa dia. Puan kok dia tengok-tengok, tu dia orang ni, kan. Dia berkembang tu, kita punya salah silah keluarga. Orang Arab yang jaga ni, orang Arab dia selalu memang jaga tentang dia punya nasab keturunan dia. Kita ni kurang sikit. Jadi tahu siapa kita ni daripada mana, keturunan mana. Abu Laith Al-Samarqandi rahmatullahi alaih berkata, erti bertambah umur itu dua macam. Ada dua macam. Sebahagian ulama berpendapat bertambah kebaikannya, dan ada juga yang mengertikan bertambah umur sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada pula yang berpendapat tidak dapat ditambah sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Jika telah tiba ajal, maka tidak dapat diundurkan, tidak dapat ditangguh lagi sesaat, dan tidak dapat kehadapankan walaupun sesaat. Nak undur nak ke depan walaupun sesaat tak boleh bila dah sampai ajal. Tetapi erti bertambah umur iaitu dicatat terus pahalanya sesudah matinya, maka tercatatnya pahala sesudah mati itu sama dengan bertambah umurnya. Mungkin begitu jugalah pendapat, ataupun ialah, ya, mengikut pada setengah mufassirin, ya, mengatakan tentang bertambahnya umur, ya. Walaupun mungkin kita dah tak ada umur, memang 30 tahun kita dah meninggal, kan. Rupanya disebabkan kita buat kebaikan, maka kita buat hubungan silaturahim, ya, dicatatkan juga amalan kebaikan kita, seolah-olah kita hidup. Sa'id meriwayatkan dari Qatadah
berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, Qatadah radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqullah wasilul arham fa innahu abqa lakum fid dunya wa khairu lakum fil akhirah. Bertakwalah kamu kepada Allah dan hubungilah kerabatmu, sebab yang sedemikian itu baik untukmu di akhirat dan lebih tetap bagimu di dunia. Ada keterangan, jika engkau mempunyai kerabat lalu tidak pergi kepadanya dengan kakimu dan tidak engkau tolong dengan hartamu, bererti engkau telah memutuskan hubungannya. Engkau telah putuskan hubungan. Tak payah ziarah dia, dan tidak pula ditolong, maka itu pun sudah cukup mengatakan telah putus hubungan. Jadi kita ni, kenderaan kita alhamdulillah semua sampai kan, sampai ke macam-macam tompek dan sebagainya. Janganlah tidak sampai ke rumah abang kita, akak kita, adik kita kan. Jadi buatlah hubungan supaya sampai kita punya tayar kita tu bergolek pergi ke rumah dia dengan menziarahi. Ini kadang-kadang kita mungkin Allah datang pula dia, contoh kan. Saya tanya ni bukan hari raya ni nak bisa ziarah. Tunggu hari raya ziarah kan. Tapi mengambil kesempatan lah, bila hari raya tu jangan pula kita tidak mengambil kesempatan tu. Waktu-waktu tu memang hati-hati semua tengah lembut. Yang marah pun mungkin akan kondo kan. Dah lah tu hari baik, bulan baik ni, apa yang tak baik pada kita dulu kita ubahlah, bermaaf-maafan. Mungkin itu mengambil ruang dan masa yang baiklah untuk kita bermaaf-maafan. Di dalam suhuf ada tersebut, ya ibna Adam sil rahimak bimalik fa in bakhilta bimalik aw qalla maluk famshi ilaihi birijlik. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam silu arhamakum walau bisalam. Hai anak Adam, hubungilah kerabatmu dengan membantunya dengan hartamu. Jika engkau bakhil dengan hartamu atau sedikit hartamu, maka berjalan kepadanya dengan kakimu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, hubungilah kerabatmu walau hanya dengan memberi salam kepadanya. Assalamualaikum kan. Semoga Allah merahmati kita semua, adik-beradik yang saya sayangi, yang saya kasihi kan. Alung, Angah, Alang kan, dalam grup tu contoh kan. Jadi sama-samalah ruang masa yang kita ada, media-media yang ada ni kita gunakanlah insya-Allah. Maimun bin Mahran berkata, 3 macam yang tidak dibezakan antara muslim dengan kafir. Siapa yang berjanji kepadanya maka harus ditepati sama ada kepada muslim ataupun kafir. Pegang pada janji. Kalau dah berjanji maka ditepati. Dan kepada kerabat keluargamu harus engkau hubungi sama ada ia muslim ataupun kafir. Saya rasa kita semua ni tak adalah kan. Mungkin ada ibu ayah yang ada yang convert dulu pada kafir kepada Islam, maka keluarga-keluarga tu juga adalah harus kita hubungi mereka, buat baik. Dan siapa memberi amanah kepadamu harus engkau kembalikan kepadanya sama ada muslim ataupun kafir. Tajuk dia muslim kafir bila berjanji, kaum kerabat dan juga amanah. Janji kaum kerabat, amanah siapa saja walaupun dia Islam ataupun kafir. Ka'bul Ahbar berkata, demi Allah yang membelah laut untuk Musa AS dan Bani Israel, tertulis di kitab Taurat, ittaqi rabbak wa birra walidaik wasil rahimak umuddulak
wasil rahimak umuddu lak fi umurik wa uyassiruk fi yusrik wasrif anka wasrif anka usrak. Takutlah kepada Tuhanmu dan berbaktilah kepada ayah ibumu dan sambunglah hubungan kerabatmu. Nescaya aku tambah umurmu dan aku mudahkan kekayaanmu dan aku jauhkan kesukaranmu. Ya. Dan Allah menyuruh bersilaturahim dengan beberapa ayat Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sikit lagi ya. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, dan takutlah kamu kepada Allah yang dalam semua hajatmu kamu minta padanya, dan jagalah dengan baik hubungan family, keluarga, kerabatmu. Dan jangan kamu putuskan hubungan dengan mereka. Wa ati dzal qurba haqqah, laksanakanlah kewajipanmu terhadap kaum kerabat, kepada ahli keluarga. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Macam pernah dengar kan? Ya. Pernah dengar je biasa tu kan. Itulah dia. Ya, ayat yang selalu dibaca di mimbar ya. Sungguh Allah menyuruh kamu berlaku adil, beriman pada Allah dan berlaku baik terhadap sesama makhluk, dan menyambung hubungan keluarga, dan melarang perbuatan-perbuatan dosa, yakni yang keji-keji dan mungkar dan penganiayaan. Allah menasihatkan padamu supaya kamu sedar. Ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Utsman bin Maz'un, seorang sahabat Nabi radhiyallahu anhu, berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai sahabat qarib kepadaku. Kerana itu pertama aku masuk Islam hanya kerana malu kepadanya, sebab ia selalu menganjurkan kepadaku supaya masuk Islam. Maka saya masuk Islam. Tetapi hatiku belum mantap terhadap Islam. Tiba-tiba pada suatu hari saya duduk dengannya, tiba-tiba ia mengabaikan aku seolah-olah ia membicara dengan orang yang di sampingnya. Maknanya tak bercakap dengan sahabatnya lah, Utsman bin Maz'un. Ya. Dia di antara sahabat yang qarib lah juga. Yang qarib, maknanya ketika sebelum Islam tu dia di antara kawan-kawan lah kan. Tapi dia masuk Islam disebabkan apa? Nabi sentiasa dakwah dia kepada Islam, akhirnya dia masuk Islam. Cuma dia masih lagi belum mantap. Tiba-tiba pada satu hari saya duduk dengannya, dan Nabi mengabaikan. Rupanya Nabi telah bercakap dengan seseorang, mengabaikan aku seolah ia berbicara dengan orang yang di sampingnya. Dan kemudian ia menghadap kembali kepadaku sambil bersabda, malaikat Jibril telah datang kepadaku membaca ayat Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba. Sesungguhnya Allah menyuruh berlaku adil, beriman kepada Allah dan berbuat baik, dan mengerti kewajipan terhadap kaum kerabat, kepada ahli keluarga. Maka saya berasa sangat gembira dan mulai meresap iman dalam dadaku. Maka aku bangun pergi kepada pakciknya, yakni Abu Talib. Pergi kepada Abu Talib dan saya beritahu bahawa saya tadi duduk dengan keponakannya, dengan anak saudara lah. Anak saudara. Tiba-tiba turun ayat ini. Abu Talib berkata, ikutlah Muhammad, nescaya kamu untung dan terpimpin. Demi Allah, anak saudaraku itu hanya menganjurkan kepada akhlak dan budi yang baik. Jika ia benar atau dusta, maka tidak mengajak kamu kepada kebaikan. Kalau dia tu dusta, kalau dia tu menipu, dia tak akan ajak kepada kebaikan. Ketika Nabi SAW mendengar suara Abu Talib sedemikian, maka ia ingin kalau ia masuk Islam. Bila dengar macam tu, harapan Nabi macam tu backing daripada pak saudara, ada harapan masuk Islam ni.
Maka bila dia ajak masuk Islam, tetapi Abu Talib pun menolak. Maka turunlah ayat, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Sesungguhnya engkau tidak dapat memberi hidayah kepada siapa yang kamu sayangi, tetapi Allah Subhanahu wa taala memberi hidayah kepada siapa yang dia kehendaki. Surah Al-Qasas ayat 56. Jadi insya-Allah kita berhenti pada ayat ini, ya. Mudah-mudahanlah kita berhenti kat sini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kita, adik-beradik kita, ya, dengan satu hati, satu jalan, satu maksud, ya. Adik-beradik kita tu tidak ada gantinya, yang sama-sama menumpang rahim, datang daripada tulang sulbi, benih ibu dan ayah kita, maka itulah tidak ada galang ganti. Maka kewajipan kita untuk buat hubungan, bantulah dia kalau dalam keadaan kesusahan, kan. Kadang mungkin kita dengan kawan-kawan kita anda baik-baik semua, kan, tapi bila dengan adik-beradik, sikit pun kita tak nak ruangkan masa kita. Jadi saya pun pesan pada diri saya supaya sama-sama kita buat hubungan yang baik, kawan kerabat, ya, dengan kita punya adik-beradik omak kita, adik-beradik ayah kita, bahkan buat hubungan dengan sahabat-sahabat ibu ayah kita, ya, yang dah tak ada. Mungkin disebabkan itu, menyebabkan kebaktian kita kepada ibu dan ayah kita. Wallahu alam. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa na'udzubika min syarri ma ista'adzaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa antal musta'an wa 'alaikal balagh wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma barik lana fiha, Allahumma arzuqna janaha wa habibna ila ahlihi wa habib salihi ahli ilaina. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala Allahumma hdina wahdi bina wahdin nasi jami'a waj'alna sababan liman ihtada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Qabbalallahu minna wa minkum. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.